اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, jadikan segala urusan kami berakhir dengan baik, dan lindungilah kami dari bencana dunia dan azab akhirat. Allahumma ahsin aqibatana في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي وعذاب الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا الله يا تهانك تيادا كمودahan melainkan Engkau jadikannya mudah. Engkau yang menjadikan kesusahan itu mudah apabila Engkau mengkehendakinya. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna iza syi'ta sahla. Ya Allah ya Tuhanku tiada kemudahan melainkan Engkau jadikannya mudah. Engkau yang menjadikan kesusahan apabila Engkau mengkehendakinya. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna iza syi'ta sahla. Ya Allah ya Tuhanku tiada kemudahan melainkan Engkau jadikannya mudah. Engkau yang menjadikan kesusahan itu mudah apabila Engkau mengkehendakinya. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna iza syi'ta sahla. Ya Allah ya Tuhanku tiada kemudahan melainkan Engkau jadikannya mudah. Engkau yang menjadikan kesusahan itu mudah apabila Engkau mengkehendakinya. Darinya Inna
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال Ya Allah, aku berlindung daripada kesusahan dan kesedihan, daripada kelemahan dan kemalasan, daripada sifat pengecut dan bakhil, daripada bebanan hutang dan kekuasaan manusia. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa'udhu bika minal ajzi wal kasal وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال